Jam. Jam. Hei, jam jam mon. Jam lah. Wah, mon. Dah pukul 7 dah ni. Jam. Hei, tak dengar kat apa ni? Apa dah beli mainan macam-macam dah? Sebab Cem rajin sekolah. Ni Cem dah malas balik dah. Jom cepat, mohon. Jom. Jom mandi air warm, nak. Okey, biar mandi sejuk, mandi sejuk, nak. Mandi sejuk barulah hilang kantuk, jom. Okey, okay, air warm, air warm. Jom, jom. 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 Eh. Hey. Ah, macam ni. Jom, cepat nanti lambat pergi sekolah nanti. Nanti lambat pergi sekolah. Mohon, mohon. Cem bangunlah, Cem. Eh, bangunlah. Kenapa dah malam pergi sekolah dah ni? Cem. Kenapa dah malam pergi sekolah ni? Bangun. Eh, bangun. Cem, bangunlah. Eh. Bangun. Cem, bangunlah, Cem. Eh. Assalamualaikum guys. Selamat pagi. Cem, hari ni Cem okey tak? Tak okey. Tak okey? Kenapa tak okey? Tak nak sekolah. Tak nak sekolah? Janganlah macam tu. Hari-hari tak nak sekolah mana boleh? Semalam dah Cem buat hal. Cem, suara papa susah nak cakap lah Cem. Kenapa Cem? Tak tahu. Papa cakap serak suara papa. Cem, baju Cem besar je. Cem pakai sweater papa ke? Apa, sejuk? Sian. Cem, hari ni Cem nak beli apa-apa tak? Beli apa? Mainan ke apa? Ha? Apa kan dia kasih pun? Ha, kan papa cakap kalau Cem rajin sekolah, papa belanja. Kalau Cem malas, yang tak dapat. Ha. Sekarang ni Cem rajin ke malas? Rajin. Rajin? Okey. Kalau rajin, balik nanti beli mainan. Ngam. Cem nak beli mainan apa? Mainan kat mana? Sebenarnya. Aha. Mesti dia sebesar kat kedai UA kan? Guys, tak apa. Yang penting Cem tu bosan ke tak? Beli dekat kedai UA. Cem tu dah bosan dekat kedai UA. Habis tu beli kat mana DIY? DIY pun dah bosan juga. Ha. Ya. UA dia lagi jalan dari DIY. Habis tu nak beli kat mana? DIY lah. DIY? Asyik-asyik DIY, asyik-asyik DIY je, Cem. Mana ada? Ya ke? Okeylah. DIY lah. Tapi Cem jangan malam-malam sekolah, eh. Tahu? Rajin-rajin, eh. Wih, baju. Sweater Cem besar. Salam. Salam. Poing. Okey, buka sweaternya. Besar betul. Tengah cerita pendek. Panjang ke lagi? Wih. Kira Cem, dah lambat ni? Cem belajar-belajar eh? Nanti balik, beli. Beli apa? Mainan. Mainan. Bye-bye, Cem. Bye. Eh, jangan main-main. Kakak tunggu tu atas tu. Cuma sikit. Bye, Cem. Bye-bye. Bye, Cem. Bye. Okay, alhamdulillah. Dah selesai. Hari ni kejut dia. Susah nak bangun. Dia dah menunjukkan yang dia malas nak sekolah. Tapi kita try adjust juga bagi dia rajin. So, macam biasalah.
tak lain tak bukan dengan pancing dengan mainan lah. Sementara dia kecil ni tak apa, kita layan je. Mainan yang biasa diminta pun tak adalah yang mahal-mahal sangat. So, belikan je lah kan. Yang penting dia mau sekolah. Dan dia happy. Itu saja konten kita pada hari ini. Terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum. Bye-bye.